Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak buat kek oren sangkuit yang mudah je. Nampak tak? Lembut sangat dan baunya sangat wangi. Okey, sekarang jom kita tengok cara pembuatannya. Okey, kita ambil bekas. Masukkan 3/4 cawan gula, 1 cawan margarin, okey, kita akan mix dia sehingga kembang. Okey, apabila dah kembang, kita masukkan telur sebanyak 3 biji. Kita masukkan telur ni satu persatu dulu. Okey, kita mix sehingga dia kembang. Apabila dah kembang, okey, kita masukkan 1 sudu besar omelette, 1 sudu kecil berwarna oren, 3 sudu besar pati sangkuit, dan Cabi masuk 1 sudu kecil perisa oren. Kalau tak masuk pun tak apa, ikutlah. Kalau kawan-kawan ada, okey, boleh je masukkan. Dan bau dia sangat wangi. Okey, kita pukul sehingga dia sebati dan kembang macam ni. Okey, kemudian kita masukkan 1 cawan setengah tepung gandum dan kita ayak di dalam bekas adunan tadi. Okey, sekarang kita guna senduk je, kita gaulkan sehingga sebati. Okey, macam ni. Dan kita ambil loyang. Cabi guna loyang dalam 7 inci dan Cabi lapik dengan kertas dan dia sapu mentega di keliling dia supaya nanti kek kita tak melekat apabila dah masak. Kita rata-ratakan adunan kita dalam loyang ni. Okey, kemudian kita hentak-hentakkan dia supaya gelembung udara tu hilang. Dan kita boleh bakar suhu sebanyak 150 darjah Celsius selama 45 minit. Ikut oven masing-masing. Okey, sekarang kek oren kita dah masak. Nampak tak macam ni? Oops, gelonsor pula. Macam ni. Okey, kita akan terbalikkan dia atas redai. Nampak tak? Dia mudah je tanggal. Dia tak melekat pun dekat kita punya dulang tu. Okey, sekarang ni kita tarik dia punya kertas. Mudah je. Okey, kita tengok pula keadaan depan dia tu, atas dia macam ni. Okay, sekarang jom kita potong dia. Kita nak tengok bahagian dalam. Seeloknya nak potong kek ni kita ambil pisau yang tajam ya, supaya nampak kek tu kemas, cantik je. Nampak tak? Inilah kejadiannya. Lembut je. Okey, lepas ni kita bolehlah potong-potong, siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.